Salam sejahtera, selamat kita berjumpa bab yang ke-104. Sama juga ada subscriber yang meminta saya supaya mengajar balik has, have dan had. So hari ini saya bermula dengan has dan have sebab dia satu keluarga. Dan esok saya akan buat had. Tapi jikalau saya boleh, saya akan buat has, have dan had serentak supaya saya habiskan, lengkapkan bab ini dan habiskan. So seperti biasa, nama saya ialah Dr. Lee. Saya berasal dari Pulau Pinang, Malaysia, dan sekarang tinggal di Johor, Malaysia juga. Ini Facebook saya jika ingin menjadi kawan saya, dan WhatsApp saya. Sila jangan WhatsApp jikalau bukan masalah peribadi. WhatsApp saya kerana ingin menempa buku. Kalau ada soalan mengenai apa yang saya telah ajar atau belum ajar dan kamu ingin tahu, sila kemukakan soalan di Facebook dan saya jawab untuk semua, untuk kebaikan semua, serentak semua orang akan dapat kebaikan. Baiklah, saya akan bermula seperti biasa. Saya pernah mengajar dan beritahu banyak kali bahawa dalam bahasa Inggeris terdapat 7 ganti nama pronouns. I, you, we, they, satu keluarga. He, she, it, lagi satu keluarga. So, I, you, we, they, he, she, it, 7 ganti nama sahaja. Habis. Dan tata bahasa ataupun nahu bahasa Inggeris itu mengelilingi ke 7 ganti nama ini. Dan saya cakap I, you, we, they satu keluarga sebab jawapannya biasa berasaskan I, you, we dan they. So asal I, you, we dan they, macam di sini kita gunakan have. Sebelum ini gunakan do. He, she, it gunakan has. Dan video sebelum ini he, she, it gunakan does. So saya boleh cakap he, she dan it kata kerja ada s. Tetap you, we, they tidak ada s di belakang. Tetapi I itu mesti jaga-jaga sebab I biasanya sebab dia satu keluarga dengan you, we, they. Jadi I biasanya tidak ada s di hujung kecuali was. Kalau was, W-A-S ada s di belakang digunakan untuk I, he, she, it. Yang lain tidak ada. Okay? So sebelum kita bermula, saya mau kamu hafal I, you, we, they, have, he, she, it, has. Mula dari sana. Selepas itu baru kita ke sini. So bagaimana kita gunakan has dan have? Melalui contoh di sini lebih senang memahami. Apabila kita menggunakan perkataan already ataupun just maksudnya baru sahaja, atau not yet belum lagi, atau never tidak pernah, atau pernahkah sebagai soalan, maka kita gunakan has dan have diikuti dengan kata kerja. Kata kerja itu tempat dipanggil past participle. Macam setiap hari I take, saya ambil. Semalam, yesterday I took, T-O-O-K. Kemudian kalau saya gunakan has dan have, maka take menjadi taken. Okay? So she has done her work already. Sudah buat kerjanya. Kita boleh lihat keputusan. Tidak ada masa diberitahu. Dari sini kita tidak tahu bila dia buat, tapi kita tahu kerja itu sudah siap dan kita boleh lihat keputusannya, efeknya, kesannya. We have just finished our work. Baru sahaja habis, sama juga boleh nampak kesan, hasilnya. It has not slept yet, belum lagi. Jadi belum lagi kita gunakan has atau have di depan. Never tidak pernah, they have never been to Ipoh. Mereka tidak pernah ke Ipoh. Pernahkah kamu menonton tayangan gambar itu? Pernahkah gunakan has ataupun have? Okay, so have you seen that movie? Have you ever seen snow? Ever. Ever maksudnya setakat ini pernahkah tidak pernah. Sama juga kita guna has dan have. Kalau kita gunakan yet maksudnya
Habiskah belum? Oh, belum lagi, not yet. Sama juga, yet. Yet. Kalau ayat biasa, not yet baru dipanggil ayat biasa. Kalau yet di belakang tidak ada not, maka dia digunakan sebagai soalan. Dan kita gunakan has dan have untuk kepunyaan. Saya mempunyai sebuah buku. I, you, we, they have. Dia mempunyai sebuah buku. He, she, it has. So dia ada dua penggunaan. So kita beralih ke sini. Sama, ingat. He has, I have, you have, she has, they have, it has, we have. Dari sana. Jadi tadi kalau ada hafal, bolehlah kita jawab soalan tutup sebiji mata. Oke, ingat. So he has eaten already. Kerana saya gunakan perkataan already, sudah buat, tetapi tidak tahu bila buat, maka saya gunakan has. Tapi boleh nampak kesan perut sudah kenyang. I have just eaten. Saya baru saja makan. Sama juga, perut kenyang, tidak mau makan lagi. You have not eaten yet. Belum lagi, sama, gunakan has atau have. Already sama dengan ini, gunakan has atau have. Sudah makan? Nasi dalam perut. Oke? Had just eaten, baru saja makan. Not yet, belum lagi. Never, tidak pernah. So we have never eaten in that restaurant. Kami tidak pernah makan di restoran itu. So kita guna has dan have kerana kita mau cakap hasilnya. Ada apakah efeknya? Sudah dapat hasil atau tidak? Ini sebagai soalan. Semua di sini maksudnya pernahkah? Sudahkah, maaf. Sudahkah dia makan? Sudahkah dia makan? Sudahkah saya makan? Sudahkah kami makan? Sudahkah ia makan? Sudahkah mereka makan? Sudahkah kamu makan? Has he eaten? Has she eaten? Have I eaten? Have we eaten? Has it eaten? Have they eaten? Have you eaten? Sama juga terbalik. He has, she has, I have, we have, it has, they have, you have. Sama. Tadi yang saya panggil kamu hafal. Hanya dia terbalik. Apabila dia terbalik, dia terus menjadi soalan. Itu penting. Maksudnya kalau have di dalam, ia digunakan sebagai ayat. Kalau has dan have di depan huruf besar, maka dia terus tukar menjadi soalan. Dan saya ingin mengajar ini. Ingat, I ate yesterday. Mengapa saya gunakan ate? Sebab saya sebut masa semalam atau kemarin. I have eaten already. Saya sudah makan, tetapi saya tidak sebut bila. Saya hanya cakap saya sudah makan, itu saja. Yang penting kamu tahu perut saya masih kenyang, saya tidak mau makan lagi. Dan ingat, jangan keliru just now dan just. Just now ialah tadi, masa diberi. Kalau kita gunakan just now, kita mesti tukar ke past tense. Maksudnya it menjadi ate, tempat kedua. Tetapi kalau kita gunakan just itu lain. Just itu jatuh ke kumpulan sini. Kalau kamu gunakan just, kamu mesti ada has dan have di depan. Maksudnya baru sahaja, tapi tidak disebut masa. So ini mungkin yesterday, last week, last night, this morning, awal pagi ini, sudah lalu, 2 days ago sudah lalu. Ada disebut masa. Jadi kalau kita sebut masa lalu, kita tak boleh gunakan has dan have. Kita gunakan has dan have kerana tidak ada masa disebut. Tetapi kita sudah nampak hasilnya. Itu sahaja. Memang has dan have digunakan untuk kepunyaan juga. Itu memang. Oke? So, saya harap kamu memahami apa yang saya ajar. Saya ajar ini kerana ada subscriber yang meminta. Dia tidak faham has, have, dan have. Jadi dia minta saya, bolehkah ajar sekali lagi? Saya cakap okey. Sebab apa? Buku sudah siap, tidak boleh cetak. Sekarang negara kita menghadapi masalah di seluruh dunia pun sama COVID-19. Sangat bahaya.
Jadi kerajaan kita demi keselamatan, mahu kita semua berada di rumah. Jadi bisnes semua tidak buat dulu sehingga selamat. Perdana Menteri kita akan umumkan. Jadi sementara menunggu Perdana Menteri dan pegawai kesihatan, Menteri Kesihatan mengumumkan bahawa kita semua selamat, kita boleh mula berniaga, maka masa itulah saya akan hantar buku saya ke pencetak untuk dicetak. Dan kalau kamu ingin menempa, teruslah melalui WhatsApp saya. Okay, just WhatsApp me and let me know. Saya akan simpan buku itu untuk kamu. Okay, jadi sekian sahaja sehingga kita bertemu esok. Tomorrow we meet again. Di mana saya akan membawa masuk HAD. Dan jikalau boleh have. Saya akan tengok. Jikalau head itu banyak hendak dibuat penerangan, maka head sahaja. Dan seterusnya have dan head. Saya combine. Jikalau head itu tidak banyak, maka esok saya satu kali have dan head. Jadi sehingga kita berjumpa. Sekian, dan jika kamu suka akan video saya, jangan lupa like, share, dan subscribe. Sekian.